Sebab tu saya kata, bila orang tanya sesuatu, perkataan Tuhan boleh lakukan segala-galanya datang daripada agama Kristian. Tahu kenapa? Sebab mereka kata Jesus is Son of God and He is God. Iya. Tapi He live on earth as human being. Sebagai manusia. Okay? So dia kata, tapi you kata dia Tuhan tapi dia manusia. Dia kata God can do everything. Itu statement untuk melepaskan diri. Iya, betul sekali. Okay? Now, macam mana saya boleh tertarik kepada agama Islam? Itu pentinglah tu. Sebenarnya dia ada kena-mengena dengan satu tempat. Satu tempat hiburan. Namanya dipanggil disco. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umurid dunia din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa kabar? Kami ucapkan selamat datang di acara Bincang Inspiratif bersama saya Isa Alkaf, dan alhamdulillah hari ini kita kedatangan tamu spesial, Masya Allah, tamu yang ditunggu-tunggu sudah lama sekali. Alhamdulillah kembali mendatangi kita Ustadz Ahmad Kenam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Ustadz? Alhamdulillah bekhair. Masya Allah, tambah bercahaya Ustadz. Alhamdulillah. Senang anak nih kalau ngelihat Ustadz. Masya Allah. Gelap tetap ya. Dan kolektornya tetap. Masya Allah, Masya Allah. Ustadz, dan Ustadz membawa seorang sahabatnya, ada Dr. Lim Jason. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Good. Sihat. Tak ada penyakit tu sihatlah. Alhamdulillah. Insya Allah. Tapi kayaknya umurnya masih muda Dr. Lim Jason ini. Memang 38. Oh, 38. Ya. 20 dekat. Tak ingat. Banyak tahun yang lalu. Orang tanya saya tetap 38. Sekarang pun 38. Saya pikir 37. Sebab orang yang benar dia tidak akan tukar kata-katanya. Oh, betul. Masya Allah, Masya Allah. Ikhwan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Dr. Lim Jason ini juga merupakan seorang mu'alaf. Karena Ustadz Ahmad Kenam yang membawa, barangkali Ustadz boleh sekedar memperkenalkan Dr. Lim Jason ini lebih dalam sahabat antum. Insyaallah. Baik, syukran katsiran, jazakallah khair ya Ustadz. Jadi saya ini sebetulnya juga belum lama mengenal beliau ini. Tapi seperti yang saya sering sampaikan kepada beliau dan para akhi wal ukhti, para muslimin muslimat, ya di dalam satu satu wahana yang namanya kemu'alafan, terutama di Republik Indonesia ini ya. Lalu saya bertemu beliau itu kurang lebih mungkin 3 atau 4 bulan yang lalu pertama itu. Antara 3-4 bulan. Tetapi yang jadi masalah adalah kok saya merasa nih, kayak nama ini merasa kita punya satu frekuensi yang sama ketika kita berbincang. Yang selama ini ya ada yang istilah kalau anak-anak sekarang bilang nyambung dan frekuensinya sama gitu. Kenapa? Karena selama ini kalau saya ada berdialog dengan orang atau ngobrol, pasti ada 1-2 poin yang oleh orang lain misinterpreted, disalah tangkapi. Sama beliau ini enak gitu. Akhirnya saya ngobrol panjang lebar dan bahwa kita pernah juga satu room di YouTube, brother ya, di channelnya Brother Lim Jason. Tapi itu apa? Sinar Ilmu. Sinar Ilmu. Bulan Ramadan, Sinar Ilmu. Sinar Ilmu bulan Ibaratnya Ramadan. Ustadz Ahmad kalau sama beliau udah koneksi lah ya. Connect, nyambung. Bahasa kalbunya nyambung. Iya, itu bahasa kalbu. Bahasa kalbu. Jadi pada saat itu kita bercerita tentang berbedanya kemu'alafan. Nah, saya ingin perkenalkan Brother Lim Jason. Sebetulnya Brother Lim Jason ini jadi pembicaraan di seluruh Indonesia. Beliau ini malah saya tadinya sebelum ini saya bilang sama Ariesto,
kalau bisa Brother Lim jangan datang ke Indonesia. Saya yang bilang. Kalau bisa Brother Lim jangan datang ke Indonesia. Kenapa? Saya hilang pamor. Saya kalah kelas. Saya kehilangan followers. Itu berbahaya sekali buat saya. Buat keberadaan saya. Nah, Brother Lim ini mualaf. Dan beliau kenapa nyambung sama saya? Karena ada beberapa statement beliau tentang bidang kristologi yang saya lihat itu sewarna, satu warna dengan gayanya Dr. Zakir Naik. How to remember the verses, how to pronounce the verses and the chapter, both from Al-Quranul Karim and from Bible. In front of the audience, saya lihat gaya beliau ini mirip beliau Dr. Zakir Naik. Dan beliau ini mengingatkan saya kepada Dr. Zakir Naik. Kenapa? Karena waktu Dr. Zakir Naik datang ke Indonesia, itu bersama Kohani itu, saya sempat ada bersama-sama dengan Dr. Zakir Naik waktu di Bekasi. Dr. Zakir Naik sempat bikin acara di Bekasi, di stadion besar. Beliau mengingatkan saya kepada Dr. Zakir Naik. Oleh sebab itu saya, ini cocok untuk dipanggil Brother Lim. Dan saya ingin agar Brother Lim memberikan sesuatu yang insya Allah menjadi berkah buat kami semua di Indonesia. Insya Allah, iya, benar-benar. Jadi dakwah beliau itu mirip kayak Zakir Naik ya. Inilah brother saya sekarang, karena saya merasa we are connected. Oke, kita galis sedikit-sedikit ya, Masya Allah. Fadal, kita kalau ada tambang nih harus digali dan dimanfaatkan sedikit-sedikit, Ustaz. Ada tambang. Ana satu pertanyaan, Brother Lim. Biasanya orang kalau mualaf ganti nama jadi nama Islam. Kayak Ustadz Ahmad Kainama. Dulu namanya Agustinus Christopher Kainama. Itu pokoknya susah. Agustinus Christopher Kainama. Iya. Diganti jadi Ahmad Kainama. Iya. Brother Lim Joysun kenapa nggak berubah nama jadi nama Islam? Nak jawapan panjang ke jawapan pendek? Jawaban panjang boleh, jawaban pendek boleh. Kita mula dengan pendek dulu. Betul. Saya tak tukar nama sebab suka hati saya. Betul. Hati saya suka. Yang kedua, suka saya dengan nama itu. Bukan itu gurau aja. Yang maknanya apa? Lim Joysun tuh maknanya apa? Okey, yang pertama saya tak tukar nama sebab bila saya kaji Islam, saya dapati sebenarnya bila sebut tentang nama Islam, nama Islam dia tidak terhad kepada nama Arab atau nama Melayu. Betul. Maka dan apa maksudnya? Bila saya kaji, saya dapati bahawa apa yang baik, makna yang baik, maksud yang baik, tidak ada unsur syirik, itu nama Islam. Allah. Dan saya kaji lagi, saya dapati bahawa sebenarnya orang yang masuk Islam, mereka sunnah Nabi Muhammad SAW adalah kekalkan nama, bukan tukar nama. Contohnya, sahabat Nabi Muhammad SAW yang bernama Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi, dia memeluk Islam. Okey, dia bukan orang Arab kan? Dia orang mana? Orang Parsi. Dia kekalkan nama Parsi. Nabi tak suruh dia buang nama Parsi, tukar nama Arab. Bilal bin Rabah. Bilal, dia bukan orang Arab. Dia orang Afrika, Ethiopia. Dia kekalkan nama Afrika. Sunnah Nabi ini, selagi nama itu tidak ada unsur syirik, nama itu tidak mempunyai makna, maksud yang tidak elok, Nabi Muhammad SAW tidak akan kacau nama orang tu. Okey, di Nusantara pula lain. Budaya di sini, uruf di sini adalah kita wajibkan orang tu tukar nama supaya kita permudahkan kita untuk mengenali orang tu Islam ke tak Islam. Iya. Ya, itu budaya di Nusantara. Tetapi mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW, okey, digalakkan kekalkan nama. Kalau kita lihat hikmah kekalkan nama adalah mudah untuk kita berdekati masyarakat bangsa Cina untuk saya. Yang kedua, mudah untuk menyampaikan dakwah. Dan yang ketiga, keluarga, ibu bapa, adik beradik, bila dia lihat kita kekalkan nama, kurang marah mereka bila kita memeluk agama Islam. So tujuan akhir sekali kita nak menyampaikan dakwah. Kalau kekalkan nama boleh permudahkan kerja dakwah, why not? Kenapa tidak?
Padahal ini sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. So, nama saya Lim ni, ramai orang tak tahu Lim tu rujuk kepada apa. Lim ni nama keluarga. Macam pokok lah. Pokok Lim. Nama keluarga. So, nama kedua saya Jui dituju kepada nama keturunan. Nama kedua saya berketurunan yang ke-27. Sun, nama diri saya. Lim Jui Sun berarti menuju kejayaan. Salah satu ada maksudnya. Maka ini Islamik tak maksudnya? Maka saya kekalkan nama Cina sebagai nama Islam. Akhir sekali permudahkan untuk orang yang nak memeluk agama Islam. Itu tujuannya, itu objektif. Bukan nak buat hal. Masya Allah, Masya Allah. Tapi kita ni di Indonesia cuma satu suku kata yang dipanggil. Jadi Dr. Lim Joy Sun ni biasanya dipanggil Dr. Lim, apa Dr. Joy, apa Dr. Sun? Saya belum doktor lagi. Dok ada, tak ada. Orang panggil Brother Lim saja. Saya panggil saya Brother Lim saja. Ya. Bukan doktor. Saya orang biasa saja. Okey. Ya. Jadi Lim atau Joy atau Sun? Kalau nama saya Sun. Oh Sun. Brother Sun berarti harusnya. Boleh juga. Tapi biasanya di Malaysia, so jadi kebiasaan orang panggil nama keluarga daripada panggil nama orang tu. So itu budaya kat situ. Iya. Masya Allah. Sudah berapa tahun berarti memeluk Islam? Tak lama. 26 tahun. Oh sudah lama ya? 26 tahun tak lama. Lumayan ya? Ya. Masya Allah. Nggak lama memang kalau dibandingkan kehidupan kita di dunia ya. Itulah. Tapi Masya Allah. Tapi Masya Allah. Perjalanan bagaimana Dr. Sun bisa menemukan Islam itu dulu? Macam mana bisa memeluk agama Islam? Kisah dia agak panjang ya. Mungkin saya ringkaskan sajalah. Saja. Saya ada 3 peringkat. 3 peringkat. Saya pernah beragama Buddha. Saya gunakan Buddha selama 13 tahun. Di umur berapa itu? Ya, pada lahir sampai usia 13 tahun beragama dari Buddha, ikut berarti. orang tua. Dan saya memeluk agama Kristian daripada usia selepas itu 14 sampai usia 27. Berarti lebih kurang 14 tahun saya memeluk agama Kristian. Dan saya telah memeluk agama Islam 26 tahun. Alamak, silap. Orang dapat tahu tuh. Orang dapat tahu saya usia berapa. Tak bisa cari makan. Okey. So, beginilah. Fitrah yang Allah cipta manusia ni, fitrah. Memang selagi fitrah itu tidak dicemari, orang itu, dia bisa rasa bahawa sama ada sesuatu ni boleh tak kita nak sembah dia. Macam saya sejak kecil lagi, fitrah saya ni memang menolak menyembah patung berhala. Di rumah ada banyak patung berhala. Dan ada beberapa peristiwa. Salah satu peristiwanya adalah ramai adik-beradik sakit ya. Mak bawa kami ke rumah sakit. Di sini panggil rumah sakit. Makan ubat tidak baik. Mak sembah berhalanya, Tuhan dia, minta tolonglah sembuh anaknya. Tak baik-baik. Maka mak saya rasa Tuhan yang dia sembah ni, berhala yang dia sembah, atau Tuhan tu, kurang berkesan. Maka mak saya nak pergi beli Tuhan baru. Yang lebih berkesan. Yang boleh menyembuh, jaga kesihatan anaknya. Maka betul-betul mak bawa saya ke kilang. Semasa sampai ke kilang, saya berkesempatan untuk melihat macam mana mereka buat patung berhala. Orang buat ni. Lepas tu, kemudian dia catkan, warnakan, dan kemudian dikeringkan dan masuk ke dalam untuk dijual. Bersedia untuk dijual. So, kilang tu kilang Tuhan. Maka... Kilang itu toko ya? Bukan, kilang. Kilang, factory. Oh, pabrik. Ya. Maka, mak saya terangkan, saya pendekkan cerita apa yang berlaku kat rumah. Maka, tuan punya kedai tu fahamlah. Mak saya nak cari Tuhan yang kuat, yang power, yang boleh menjaga kesihatan anaknya. Maka dia keluarkan katalog. Dia tak pakai Shopee atau Lazada. Dia pakai katalog. Tahu kenapa? Isinya Tuhan semua. Sebab zaman dulu belum ada Shopee, Lazada. Betul. So dia keluarkan katalog. Maka dia tunjuk 5 Tuhan tu. Dia kata 5 ni jaga kesihatan. Dia bacakan dengan mak saya. Paling berkesan, paling power punya, paling mahal tu. Kurang asam.
So, mak beli, bawa balik, sembah. Saya sebagai seorang remaja pada masa itu tidak yakin. Tak yakin langsung. Saya memang fitrah menolak. Saya punya otak fikir, sekarang ni Tuhan cipta manusia ke manusia cipta Tuhan? Ya, di sana manusia buat Tuhan. Lepas tu jual. Macam mana ni? So, di situlah datangnya fitrah menolak. Yang kedua, pernah sekali di depan rumah saya berlaku satu kebakaran. Api yang besar. Rumah dulu rumah papan. Maka kami disuruh keluarkan barang-barang berharga, tunggu di gate. Kalau angin kuat, api merebak ke rumah, rumah kena bakar, kita kena larilah. Ambil barang-barang yang penting. Masa tu datang satu soalan yang saya nak tanya mak saya. Saya rasa nak tanya, tapi takut. Akhirnya saya tak tanya. Dalam hati saya nak tanya, mak, kalau api tu merebak, bakar rumah kita kena bakar, macam mana dengan Tuhan-Tuhan kat rumah ni? Begitu banyak ni. Berhala ni. Mereka akan turun lari keluar ke? Atau akan duduk di situ kena bakar? Dalam hati saya, ni Tuhan tak boleh jaga diri, macam mana boleh jaga kita? Maka fitrah secara semula jadi saya menolak. Now, macam mana saya boleh tertarik kepada agama Kristian pula? Banyak kebaikan yang mereka lakukan. Contohnya mereka bagi makanan setiap minggu, bagi bantuan makanan kepada masyarakat. Mereka sangat baik dengan masyarakat. Itu saya tak nafikan mereka orang yang baik. Saya nak cerita adalah kami sebenarnya sedang cari tempat untuk main bola. Di belakang gereja ada padang. Maka kami pergi jumpa pastor tu. Padang tu lapangan. Lapang lah untuk main bola ya. Kami minta kebenaran ingin nak main bola kat padang gereja tu. Itu padri kata, you are most welcome. Boleh, pakai aja lapangannya. Ya, pakai aja. So apa yang berlaku itu, kami setiap hari balik daripada sekolah akan pergi gereja padang tu main bola. Kadang-kadang bola tu terkena cermin tingkap pecah. Pastor tu tak marah, dia kata tak apalah, teruskan nanti kita ganti. Kadang-kadang kena spotlight pecah. Dia pun tak marah. Mahal tu. Tapi dia kata, tak apa, teruskan nanti kita ganti. Baik banget pastor. Ya. Persoalan saya, kalaulah orang bukan Islam main bola di kawasan masjid kita. Bola tu terkena cermin tingkap pecah. Pengerusi masjid cakap apa? Marah. Nampak tak pendekatan dakwah mereka? Ya. Pendekatan dakwah. Dan bukan saja itu. Setiap kali kami habis main bola, boleh dikatakan dia sediakan makanan, minuman untuk kami. Makan minum. Dan pastor tu akan duduk bersama-sama, tanya khabar, tanya keluarga, tanya pelajaran. Yang paling best, dia offer kami tuition free. Berarti belajar di gereja, akademik, sekolah bersubjek, mereka kasih free. Tak payah bayar apa-apa. Tuition free. Rasa-rasa masjid... Beasiswa begitu ya? Ya. Masjid akan buat tak begitu untuk bukan Islam? Belajar ke masjid? Belum ada. Belum lagi ya. Mungkin selagi saya hidup tak mungkin berlaku kot. Melainkan kamu lantik saya sebagai pengerusi masjid. Itu ada peluang. So, kalau kita lihat, nampak tak? Sehinggalah berbulan-bulan kita main, banyak tingkap pecah, spotlight pecah, makan minum. Okey, hutang budi kan? Barulah dia ajak kami pergi ke gereja. Untuk mengikuti Christmas ya. Sambutan Christmas, makan minum, pilih hadiah, setiap orang akan dapat satu hadiah dan sebagainya. Yang di situlah saya tertarik kepada akhlak orang di situ, kebersihan, khutbah yang begitu menarik sekali, yang bisa ingat lama. So, pendekkan cerita, kebanyakan kami ini kali pertama masuk ke dalam gereja. Selepas itulah tiap-tiap minggu kita pergi. Rasa sangat seronok. Akhirnya 90% remaja di kampung saya masuk Kristian. Yang main bola di belakang itu ya? Ya. Karena memang dakwah mereka tuh pendekannya akhlak ya Ustaz ya? Ya. Pendekannya Itu yang disampaikan. Akhlak tu. Okay. So, kami pun masuk Kristian. Bukan kerana ajaran. Bukan kerana karena ajaran. memang ada respect, ada hormat ke pendeta tadi. Betul. Dia hormat kita walaupun remaja. Di rumah tak dapat penghormatan sedemikian. Rumah tak begitu bersih dibanding dengan gereja. So, begitu baik akhlak mereka. Itu. Saya tertarik. Now, macam mana saya boleh tertarik kepada agama Islam? Itu pentinglah tu. Nak tanya malam soalan nak tanya ni, inilah yang sebenarnya nak dengar kan. barangkali sebenarnya dia ada mengena dengan satu tempat. Satu tempat hiburan. Namanya dipanggil disco.
Tengok muka masjid, mana tahu disko tu apa. Disko adalah tempat orang beroperasi tengah malam punya. Oh, tahu tengah malam. Klub malam. Ya, mereka berzikir tengah malam. Berzikir. So ada imamnya di depan. Ada imam kat depan, ada DJ kan. Set, bentar, Ana mau potong sebentar. Ya. Ini yang perjalanan beliau masuk Kristen ini adalah pelajaran buat para takmir. Sangat pelajaran Ustaz. Aku bersyukur beliau cerita ini karena yang pelajaran itu justru ketika Brother Lin kita dapat tadi ya. Ketika masuk Kristen itu karena apa? Coba bayangkan mereka di luar sana melakukan itu. Iya, itu akhlak yang dipakai Nabi dipakai oleh mereka ya, Masya Allah ya. Ini kan kalau kita di Indonesia, Brother Lim, anak kecil berisik langsung dimarahin. Anak kecil dibawa bapaknya mau mengajarkan dia sholat, maksudnya sholat berjamaah di masjid. Anak kecil kodratnya lari-larian, masjid nggak punya playground. Akhirnya dimarahin oleh takmir masjidnya, dia kapok, dia takut sama sosok masjid. Akhirnya dia nggak pergi ke masjid. Dia punya trauma sama masjid. Bayang-bayang dia masih tuh seram. Belum lagi dia beranjak dewasa, kadang-kadang dia jumpai khotibnya bicaranya keras begitu. Dia akhirnya semakin takut dia sama masjid, semakin jauh. Kadang-kadang mungkin jauh dia. Masalah kita hari ini, orang muda sangat susah nak pergi ke masjid disebabkan pendekatan kita. Pendekatan kita yang banyak menekankan hukum hakam. Berpakai tudung tak elok, rambut panjang lelaki, ataupun berpakaian yang kita suka bincang tentang hukum hakam. Padahal dalam Islam hukum hakam ni last perkara nak bincang. Maksudnya fikih ya, fikih itu pembicaraan terakhir begitu. Yes. Saya bagi contoh ya. Kalau mungkin ini sebagai satu peringatan untuk kita semua. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dipecah kepada dua peringkat. Satu, peringkat pertama di Mekah selama 13 tahun, di Madinah lebih kurang 10 tahun. Keseluruhannya 23 tahun. Nah, ayat yang diturunkan di Mekah selama 13 tahun, majoriti ayat-ayat yang diturunkan itu berbentuk apa? Yang akidah ke yang fiqh? Yang akidah, betul? Apa tu akidah sebenarnya? Adalah tiang bangunan, asas bangunan. 13 tahun. Kemudian kemudian para sahabat akidah sudah mantap. Mereka berhijrah ke Madinah, barulah Allah turunkan sedikit demi sedikit ayat-ayat hukum hakam atau fiqh. Betul ke tak betul? Selama dekat 10 tahun. Kalau kita lihat contoh, semasa para sahabat di Mekah yang memeluk Islam di Mekah, ramai para sahabat masih lagi minum khamar, masih minum arak. Betul? Allah haramkan tak? Tak, Allah tak haramkan. Allah didik saja. Arak sedikit kebaikan, banyak kemudaratan. Jangan pergi solat dalam keadaan mabuk. Allah didik. Nabi tak haramkan. Kenapa tak haramkan terus? 13 tahun. Dan bila para sahabat akidah dah mantap, tiang dah bina kukuh, barulah Allah turunkan hukum hakam sedikit demi sedikit. Dan tahu ke tak tahu, tahun keberapakah yang Allah haramkan arak? Tahun berapa itu ya? Bukan 14 tahun. Bukan 15 tahun. Bukan 16 tahun. Tahun ke-17, bila Allah turunkan surah Al-Ma'idah, surah ke-5 ayat 90. Okey, ayat ini diturunkan, bila Allah haramkan arak, barulah majoriti sahabat semua berhenti daripada minum. Maksudnya, bila akidah dah mantap, hukum hakam mudah untuk terima. Hari ini, orang akidah belum mantap, kita mula cakap hukum hakam. Mungkin saya bagi contoh lebih senang nak faham. Kalau kita bina satu bangunan tinggi, hotel lah, 30 tingkat. Biasanya orang bina dinding dulu ke ceiling dulu? Dinding. Fikir elok-elok. Saya bagi dua pilihan yang salah. Kamu pilih. Cakaraya. Oh iya. Cakaraya. Asas dulu kan, base dulu. Ana benar tadi. Ana bilang cakaraya. Ana benar. Cakaraya. Soalnya tadi ikutnya dinding apa ini? Mungkin nih kalau nggak ada dinding. Gitu. Masalahnya, poin saya di sini, kalau kita bina bangunan tinggi, bangunan Betul. tanpa ada asas, kita naik batu bata, bangunan tu kuat tak? Tak kuat ya. So, sekarang ni orang yang ramai orang Islam yang nak datang masjid tapi tak faham masjid, akidah tak mantap, asas tak mantap. Mereka dah datang. Kalau kita mula dengan hukum hakam, tekanan tak mereka? Ya.
Susah nak terima tak? Betul. Mereka rasa susah, membebankan, betul? Kalau kita gunakan pendekatan sedemikian, itu yang menyebabkan sekarang orang muda tak pergi masjid satu, yang tak minat nak belajar agama. Rasa membosankan. Ya. Sebab masalah kita hari ini, Islam yang kita sampaikan tu sentiasa cara yang salah dan wrong teknik. Ya. So, yalah, itu sebabnya masalah yang kita hadapi hari ini. Kita sangat fokus kepada hukum hakam daripada tiang akidah. Lanjut ke masalah diskotik tadi, tapi sebelum tadi ada sempat disinggung diskotik. Wah, ini menarik nih Ustaz nih. Kita jeda dulu ya. Mungkin ikhwan akhwat, kita akan kembali setelah jeda berikut ini. Hasil TV. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhwan akhwat, selamat datang kembali di acara Bincang Inspiratif bersama saya Isa Alkaf, ada Kang Atep, di sini ada Mas Angga, juga Kang Anis Mualim di meja operator. Ikhwan akhwat, melanjutkan cerita Brother Lim tadi, bagaimana menarik sekali bagaimana perjalanan awal tadi beliau masuk Kristen dari Buddha ya. Dari Buddha karena beliau tersentuh awalnya dengan akhlak pastor yang berada di lingkungan rumah beliau, yang harusnya ditiru oleh para asatis, para dai, juga terutama takmir masjid kita sebagai orang yang mengurus rumah Allah. Pendekatan dengan akhlak, bukannya pendekatan dengan memegang teguh hukum hakam kalau tadi kata Brother Lim. Masya Allah. Sekarang mungkin kita mendengarkan bagaimana perjalanan Brother Lim dari tadi Kristen bisa mengenal Islam. Tadi awalnya di diskotik tadi. Ya, diskotik. Kalau nggak salah dengar tadi ya. Diskotik adalah tempat orang mengaji tengah malam. Okey, saya pergi ke diskotek tu, saya terjumpa seorang haji. Dia bukan pergi disko, dia bekerja sebagai pegawai keselamatan. Dialah kawan pegawai bouncer. How to say bouncer in Malay? Iya, menjaga. Jadi kalau sampai ada kerusakan atau apa, ada kecelakaan. Gaduh, ya, mabuk, ditangkap ya. Oke, security lah ya. Security lah mungkin ya. Security. Ya. So saya berkawan baik dengan haji tu. Dan dia ajak saya ke rumah dia, tonton satu tape debate antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. Tahu kan? Tajuk tu debate di Amerika Syarikat, tajuk dia Is the Bible God's Words. So selepas tonton debat ini memang amat mengganggu pemikiran saya. Senang pendekkan cerita, saya mula buat kajian. Okey, saya mula buat kajian. Selepas saya kaji 2-3 tahun, hari-hari saya luangkan masa 6 jam, 8 jam kaji, buka kitab, cek semua tu. Setiap perkara saya tengok debat tu, saya akan cek. Kesimpulannya saya dapati bahawa selepas 2-3 tahun punya kajian, rupa-rupanya kitab yang saya percaya selama ini bukan kalam Allah. Secara umum dia bukan kalam Allah, tetapi dia mengandungi sedikit kata-kata Allah. Sedikit kebenaran di situ. So di situlah mungkin saya bagi contoh kenapa saya kata begitu. Okay. Dalam kitabnya saya sebut in the book of Genesis chapter number 2 verse number 2, dia kata, and God created the heaven and the earth in 6 days, but on the 7 days God rested. Dia kata rested tu, beristirahat tu, sifat Tuhan ke sifat manusia? Tadi menerjemahkan dulu berarti di Bible tadi. Di kitab ada kitab di Bible namanya kitab Kejadian. Pasal 2 ayat 2. Di situ dinyatakan bahwa pada hari ke-6 Tuhan menciptakan bumi ini selama 6 hari. Lalu di hari ke-7 beristirahat. Nah, kata-kata itu yang mengganggu berada di. Masa sifat Tuhan beristirahat begitu? Ya. So beristirahat tu sifat Tuhan ke manusia? Manusia. Kalau manusia, siapa yang mengarang? Pasti manusia yang mengarang. Tak mungkin Tuhan yang mengarang. Tak mungkin datang dari Tuhan. Sebab bagi sifat yang salah. Genesis chapter number 6 verse number 6. Dalam kitab disebut. Dia kata, and God's regret create mankind on earth. Dia kata Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini.
Menyesal sifat Menyesal. manusia. Apa maksud menyesal? Berarti Tuhan tidak ada ilmu masa depan. Cipta dulu, silap cipta budak Cina ni. Silap tuh nggak sengaja ya. Kalau menyesal maksudnya Tuhan tidak ada ilmu masa depan. Kalau tak ada ilmu masa depan, sifat manusia ke sifat Tuhan? Sifat manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang? Manusia. Yang buat saya paling rasa paling susah nak terima, paling amat susah nak terima bila saya baca tentang Genesis chapter number 1. Satu surah tu dia baca, dia menceritakan tentang kejadian alam. Okey, dia kata Tuhan, pendekkan cerita, dia kata ciptaan Tuhan pada hari pertama. Hari pertama Tuhan cipta, ada cahaya, ada siang dan malam. Hari yang kedua, langit. Ketiga, bumi. Keempat, matahari. Kelima, binatang laut. Keenam, manusia. Ketujuh, Tuhan beristirahat. Betul? Now, kalau kita kostankan masa, sekarang tinggal hari pertama saja. Kedua belum dicipta. Sekarang kita tengok hari pertama. Ciptaan Tuhan hari pertama ada siang dan malam dulu. Persoalan saya, macam mana kita dapat fenomena siang dan malam? Harus ada matahari. Ya, dia putaran matahari dan putaran bumi. Masalahnya bumi dicipta hari yang ketiga. Matahari yang dicipta hari yang keempat. Macam mana kamu boleh ada hari pertama pada hari pertama? Macam mana kamu boleh ada hari tanpa bumi dan matahari? Macam mana kamu boleh ada siang dan malam tanpa bumi dan matahari? Macam mana kamu boleh ada cahaya tanpa matahari? Maksudnya, berarti tulisan macam ni, ini semuanya tulisan idea manusia, bukan datang daripada Tuhan. Dia bercanggah dengan fakta sains. Maka ini salah satu sebablah, tak ada masa saya nak kupas keseluruhan kesemuanya. Mungkin saya bagi satu contoh lagi lah sebagai penutup lah. Yang untuk tapi di Quran juga bukannya tulisannya 7 hari, summastawa alal arsh, kemudian dalam Quran di arsh. 6 hari, 7 hari itu, ayat ni tu sebut tentang apa? Dalam Quran tu 6 hari di situ, dia rujuk kepada, dia boleh ada dua maksud. Satu 6 hari, 24 jam sehari. Satu lagi 6 jangka masa. Terjemahan tu yang masalah, bukan Quran punya masalah. Quran rujuk kepada 6 jangka masa yang panjang, bukan 6 hari. Allah alladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam tsumma stawa 'alal 'arsy. Dialah yang menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya dalam 6 masa. 6 masa. Kemudian dia bersemayam di atas. Masa mungkin kurang tepat lagi, sebab masa mungkin orang tak faham masa tu berapa panjang berapa pendek. Dan lebih tepat terjemahannya adalah 6 jangka masa yang panjang. Dan kalau kita lihat alam yang kita ada hari ini, ya, alam kita hari ini makan masa berapa banyak masa untuk jadikan alam yang ada hari ini. Sampai sekarang dia makan 14 bilion tahun. Betul. Okey, berarti kalau 6 jangka masa yang panjang tidak bercanggah dengan fakta sains. Kalau 6 hari 24 jam sehari itu automatically bercanggah dengan sains. Berlawanan dengan sains. Masa Tuhan terikat sama waktu yang merupakan ciptaan Tuhan sendiri ya. Tapi kalau orang tidak mendalami kata tersebut kayaknya mirip. Kalau di Bible tadi kan 6 hari kemudian beristirahat. Kalau ini 6 masa kemudian bersemayam. Seperti mirip-mirip. Dia begini. Bila kita sebut tentang bersemayam ni, isi dalam ayat Quran, bukan semua perkataan kita boleh gunakan ayat Quran tu secara literal. Betul. Kalau kita nak gunakan literal, Quran sebut tangan, muka. Betul. Hadis sebut Allah turun 1/3 malam. Macam mana turun? Helikopter ke? Parachute? So kita ada perkara kita kena faham macam mana Nabi ajar kita untuk memahami ayat Quran tu. Macam mana para sahabat faham ayat Quran tu. Macam mana tabi'in faham. Kita tak boleh buat. Kalau dulu-dulu para sahabat tak ada masalah dengan ayat itu. Tabi'in tak ada masalah. Tabi'in tak ada masalah. Masalah kita apa? Hari ini kita gunakan akal lebih daripada apa? Akal peribadi kita lebih daripada kata-kata Allah, kata-kata Nabi. Betul. Itu yang jadi masalahnya. Sebenarnya kita semua faham. Sebenarnya kita ada dua kumpulan orang Islam yang bagi saya lah. Satu yang gunakan literal. Dia kata Allah kata begini, saya kata begini.
Satu kata, kalau kamu kata Allah di atas langit tu, maksud kamu kata Allah bertempat. Itu interpretasi. Dia menafsirkan apa ayat itu. Sebenarnya kita semua setuju. Allah wujud, tapi Allah tak terikat kepada masa, ruang dan jisim. Allahu Akbar. Dan macam mana kamu nak bagi tempat bila tak ada masa, ruang dan jisim? Itu yang pertama. Yang kedua, kita kekurangan bahasa, lacking of language, words, vocabulary untuk menjelaskan Allah di mana. Sebenarnya Allah di mana pun itu soalan yang salah. Sebab apa? Pertama, di mana adalah bila diduduk alam ini yang terikat kepada masa, ruang dan jisim. Kita akan bincang di mana. Dalam sudut Allah yang tak ada masa, ruang dan jisim, dia yang mencipta masa, ruang dan jisim untuk makhluknya. Macam mana you nak letak Allah kat mana? Maka panjanglah. Saya cakap tajuk ni sangat panjang, perlukan masa yang cukup. Betul. Tapi secara ringkas, so kita kena faham, kita tak boleh ambil take it literally. Tapi kita juga kena berlapang dada. Kalau mazhab ini gunakan pandangan ini, okey, teruskan. Kalau kita yakin pandangan ini, teruskan. Tapi syaratnya adalah, kalau kamu pilih pandangan A, hormat pandangan B. Pilih pandangan B, hormat pandangan A. Sebab ini khilaf. Di kalangan ulama dalam mazhab, dalam ahli sunnah wal jamaah, is khilaf. So bila khilaf, kita jangan paksa orang terima kita. Kita tak setuju pandangan tu, tak ada masalah. Tetapi hormat. Bukan tuduh. Bukan mempelek-lekehkan. Tadi satu lagi yang membuat Brother Lim masuk Islam, peristiwa. Saya tertarik kepada agama Islam sebenarnya banyak sebabnya. Saya bagi satu sebab saja. Ayat Quran surah Al-Baqarah surah kedua ayat 255. Ayat Kursi. Ayat inilah yang buat saya tertarik kepada agama Islam. Ayat Kursi itu. Ya. Kenapa? Sebab ini adalah satu-satu ayat yang saya gunakan perkataan ayat ini adalah kayu ukur untuk kita membezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Dan daripada ayat ini, saya sendiri reka satu idea, satu cara untuk supaya orang senang nak kenal siapa tu Allah. Senang nak kenal. Maka saya gunakan ayat itu, saya keluarkan 5 poin dalam ayat itu dan saya jadikan perbincangan. Contoh secara umumnya manusia yang percaya beragama, ada percaya kepada Tuhan, tanya mereka, kamu percaya Tuhan tak? Dia kata ya. Kamu percaya alam ini Tuhan tak? Dia kata bukan. Betul? Maka kita pun sama. Kita percaya Tuhan, alam ini ciptaan Tuhan. So, pencipta, ciptaan. Betul? Dan kalau kita letak 5 perkataan tadi, kekal selama-lamanya. Permulaan pengakhiran. Tidak masa, ruang dan jisim. Bergantung, rehat dan tidur. Ini 5 perkataan ini. Kalau you tanya, pertama, antara pencipta dan ciptaan, siapakah yang kekal? Mereka kata pencipta kekal. Betul? Ciptaan kekal? Tidak. Kekal tak? Tidak. Maka minta dia contoh. Apa ciptaan yang tak kekal? Dia kata manusia. Lagi tumbuh-tumbuhan. Lagi binatang. Lagi apa-apa yang ada nyawa semua tak kekal. Betul? Betul. Berarti apa-apa yang tak kekal tak layak jadi Tuhan lah tu. Itu yang pertama. Kita boleh bezakan. Yang kedua, permulaan pengakhiran. Tuhan ada permulaan pengakhiran tak? Tidak ada. Tidak ada. Ciptaan? Ada. Semua lahir akan mati. Semua yang ada di makhluk ataupun semua yang ada nyawa dalam alam ini lahir pasti mati. Ada tak manusia yang tak pernah mati lagi? Maksudnya hidup selama-lamanya? Tak ada kan? Tidak ada. Maka kita boleh bezakan yang kedua. Yang ketiga. Qayyum tadi ya. Ya. Masa, ruang dan jisim. Okey? Ya. Ayat ini nanti saya perlukan masa yang panjang. Tak apa, saya ringkaskan. Masa, ruang dan jisim. Antara pencipta dan ciptaan, mana satukah yang terikat kepada masa? Yang jatuh dalam masa? Ciptaan. Kita semua ada masa. Betul tak? Ada ruang. Ada jisim, betul? Pencipta? Dia tak ada masa, tak ada ruang, tak ada jisim. Dia yang mencipta untuk makhluknya. Maka ketiga kita boleh bezakan. Keempat, bergantung. Memerlukan sesuatu untuk hidup. Antara pencipta dan ciptaan, siapakah yang memerlukan masa? Siapa yang memerlukan sesuatu untuk hidup? Ciptaan. Dia perlukan matahari, udara, makan minum, betul? Tuhan perlu tak? Tak perlu. Last satu, rehat dan tidur.
Dia ada kena-mengena dengan satu kitab yang saya sebut tadi kan. Ya. Okey. So, ciptaan yang perlu rehat dan tidur, pencipta tak perlu. Dan kalau kita kumpulkan semua 5 ciri ini, tadi sebut kekal selama-lamanya, tiada permulaan pengakhiran, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tidak bergantung, tidak rehat dan tidur. 5 ciri-ciri ini, kalau orang itu, kalau kita tanya dia akan jawab begitu. Kalau fitrah dia tidak dicemari, dia bisa bezakan. Ya. Dan kalau ditanya dia, boleh tak bagi saya satu nama? Satu Tuhan saja. Di dunia ni ada macam-macam Tuhan. Ya. Bagi satu nama. Selain daripada Allah. Jangan sebut Allah, satu nama. Apa-apa nama Tuhan tak kisah bagi yang ada 5 ciri-ciri ini. Apa jawapan kamu dapat? Dia kata tak ada. Bila dia sebut tak ada, tahu apa maksudnya? Bukan saja dia sebut tak ada saja. Bukan semua Tuhan dalam dunia ini bukan Tuhan. Tak ada ciri-ciri ketuhanan. Termasuk Tuhan yang dia sembah pun bukan. Sebab dia tak bagi nama. Betul? Bila dia kata tak ada, sebenarnya dia telah lafaz la ilaha. Dia telah menolak semua Tuhan dalam dunia ini. Tak ada satu pun adalah mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Bagi semua bukan Tuhan. La ilaha. Kalau illallah, dia baca surah Al-Baqarah tadi. Ayat 255. Kalau dia boleh terima ayat itu, illallah. Saya tambah last of the point. Ya. Pencipta, ciptaan. Tengok elok-elok. Kalau kita letak nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli alaihi wasallam. okey, antara pencipta dan ciptaan, Nabi Muhammad SAW, dia kekal ke tak kekal? Tak kekal. Tak kekal. Maka dia adalah ciptaan. Dia ada permulaan pengakhiran tak? Ada. Ciptaan. Dia terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Terikat. Ciptaan. Dia bergantung? Bergantung. Ciptaan. Dia rehat dan tidur? Rehat. Dia ciptaan. Senang tak? Ini dipanggil kayu ukur untuk tahu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Betul, betul. Cuba keluarkan semua nama Tuhan, bubur ke atas itu. Apa akan jadi? Semua tidak masuk. Berarti kamu letak seluruh alam di sini, saya tak mau sebut nama-nama lah, mungkin agak sensitif untuk setengah-setengah orang. Letak segala-gala dalam alam ini akan jatuh dalam kategori ciptaan. Senang. Sekarang kamu nak sembah pencipta ke ciptaan? Pencipta. Nak sembah ciptaan tak? Tak nak. La ilaha illallah. Itu maksudnya. So, metodologi ini sangat mudah untuk orang bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Ini bila kita dapat bezakan dengan jelas, ini bukan buta tuli, bukan ikut-ikutan. Majoriti agama di luar ikut-ikutan buta tuli. Islam, iman, kefahaman, hujah. So, itu yang bezanya. Bukan take it for granted ya. No, itulah saya tertarik kepada Islam sebab konsep mengenali pencipta begitu jelas, begitu mudah, langsung, tak ada sedikit pun mempunyai tak ada sedikit pun ada keraguan. Tak ada keraguan. Sebab kebenaran tak boleh ada keraguan. Ya. So itulah sebabnya keren ya. Ringkasan lah. Beliau buat konsep ketuhanan dari ayat kursi. Beliau tolak aja, ukur aja semua Tuhan yang ada di dunia ini dengan sifat ketuhanan yang digambarkan oleh ayat kursi. Kalau kayak begitu, ya udah itu Tuhan, pantas Tuhan. Ada nggak Tuhan yang sifatnya kayak begitu di dunia ini? Tidak ada. Dan tidak ada kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mereka sebenarnya sudah punya kalimat syahadat di hatinya, la ilaha. Nggak ada Tuhan yang punya sifat kayak begitu. Tinggal mereka baca ayat kursi dan kalimat illallah itu ada pada. Masya Allah. Masya Allah, jazakumullah khair. Sebenarnya banyak sekali pertanyaan Brother. Ya, masa singkat saya tak dapat hujah sangat. Ya, itu yang boleh yang hanya saja waktu terbatas Brother. Masya Allah. Barangkali Ustadz Kenama ada kesimpulan yang ingin disampaikan. Kesimpulannya begini. Islam itu bukan fenomena. Belakangan ini di Republik Indonesia Brother Lin, and our country, itu ramai dibilang fenomena orang bermualah, fenomena. Bukan. Tidak ada fenomena. Itu keniscayaan. Karena yang Brother Lim bilang di depan tadi, ini tidak bisa dibohongi. Ada sesuatu di dalam yang ingin apa ya, kerinduan. Jadi ada ini memenuhi syarat mana, ciptaan atau pencipta? Itu alamiah, itu fitrah, nature. Fitrah. Itu fitrah, itu nature-nya. Nature akan berteriak dari dalam. Sebagaimanapun ditutup, itu nature.
Itu nature-nya manusia. Itu fitrahnya manusia. Dia akan bertanya tentang, aku menyembah ciptaan atau aku menyembah pencipta. Kalaupun orang tersebut tidak mengetahui ayat kursi, mungkin dia akan mendapatkan standar yang sama dengan ayat kursi dari tempat lain. Dan dia akan menemukan bahwa yang disembah itu sebetulnya tidak layak untuk jadi Tuhan yang disembah. Itu sebabnya ramai orang kekalkan dalam agama mereka, kekalkan sembah berhala, sembah manusia. Tahu kenapa? Sebab wahyu Islam tidak sampai. Iya. Mesej Islam tidak sampai. Surah Baqarah ayat 255 tak sampai. Dan tak ada orang terangkan. Itu sebabnya mereka kekal dalam agama mereka tu. Kalau kebenaran Islam sampai kepada mereka, percayalah kata saya, mereka akan tinggalkan semua. Mereka akan memeluk agama Islam. Itu keniscayaan. Ya. Jadi bukan fenomena. Wow, makin banyak artis-artis Indonesia yang jadi mualaf. Itu bukan fenomena. Bukan fenomena, itu emang sudah fitrahnya. Ya? Fitrahnya tadi. Kalau mereka berpikir sedikit, mereka pasti Pasti. Setiap manusia ada turning point. Ada turning point. Setiap manusia. Subhanallah, bahkan Brother Lim menemukan Islam di diskotik. wow. Diskotek, ya. Diskotek. Ini semua kaki masjid. Mana tahu diskotek tu apa? Diskotik. Tahu diskotik yang begitulah pokoknya. Dr. Lim, aku kalau ngelihat pertanyaan-pertanyaan orang terhadap Dr. Lim tuh rasanya unik sekali. Banyak orang yang nanya aneh-aneh. Contoh waktu itu pernah ditanyakan ke aku juga waktu di dosen. Tuhan itu mungkin nggak menciptakan sesuatu? Kan Tuhan Maha Pencipta dan Tuhan itu Maha Besar. Tuhan itu mungkin nggak menciptakan sesuatu yang nggak bisa ia angkat. Oh, pernah waktu itu ditanyakan ke cipta sesuatu tak bisa diangkat. Itu konsep orang kata Tuhan boleh lakukan segala-galanya. Berarti actually ada orang percaya Tuhan boleh lakukan segala-galanya. Okey. Sebenarnya bila kita kena faham ayat itu dulu. Kalau orang tanya, boleh tak Allah lakukan segala-galanya? Ramai orang Islam akan kata boleh. Sebenarnya dia tak faham soalan. Okey. Ingat, bila orang tanya satu soalan, tak semestinya soalan tu soalan. Iya, betul. Kamu kena layak jadi soalan dulu. Sebab kadang-kadang dia, contoh saya tanya sahabat ya, bagi saya nombor lebih kecil daripada kosong. Kenapa? Bagi saya nombor. Berikan saya angka. Angka. Okey, angka. Lebih kecil daripada kosong. Minus? Tak ada. Kosong paling kecil. Tak ada kecil lagi. Maksudnya, kalau ditanya, boleh tak Tuhan lakukan segala-galanya? Sekarang ni kita nak tanya dia dulu, apa maksud kamu? Segala-galanya maksudnya apa? Segala-gala? Ya. Kalau kata semua dia boleh buat, tidak. Itu tidak benar dalam Islam. Allah tak boleh buat semua. Jadi pertanyaannya saja sudah aneh ya. Kalau kita kata Allah boleh lakukan segala-galanya, itu tidak benar. Dalam Quran surah Fatih surah 35 ayat 1, surah Baqarah surah kedua ayat 106, Allah mempunyai kuasa terhadap segala-galanya. Surah Al-Buruj surah ke-85 ayat 16, segala-gala yang nak berlaku perlu izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allah is a doer of all He intends. Segala-gala yang Allah lakukan, Allah boleh lakukan. Tapi dalam Islam, Allah hanya lakukan sesuatu, setiap perkara yang dia lakukan mengikut sifat ketuhanan dia. Dia tak akan buat keluar daripada sifat ketuhanan. Contoh, kalau kita kata Allah boleh lakukan segala-galanya. Sekarang saya nak tanya, boleh tak Allah cipta satu Allah lagi? Betul. Tak. Kamu kata tak boleh. Tadi katakan Allah boleh lakukan segala-galanya. Sebab itulah you kena faham apa maksud bila kamu kata Allah boleh lakukan segala-galanya. Boleh tak Allah buang, baling kamu keluar daripada ciptaannya? Boleh ke tak boleh? Tak boleh lah. Tak boleh. Segala-gala alam ni ciptaannya. Iya. Maksudnya, sebab tu saya kata, bila orang tanya sesuatu, perkataan Tuhan boleh lakukan segala-galanya datang daripada agama Kristian. Tahu kenapa? Sebab mereka kata Jesus is Son of God and He is God. Iya. Tapi He live on earth as human being. Sebagai manusia. Okay? So dia kata, tapi you kata dia Tuhan tapi dia manusia. Dia kata, God can do everything. Itu statement untuk melepaskan diri. Iya, betul sekali. Okay? Tapi dalam Islam, God cannot do everything.
Dengar elok-elok, maksud saya bukan kata Tuhan ni dia bukan maha berkuasa, dia maha berkuasa, tetapi dia hanya melakukan sesuatu mengikut sifat ketuhanan dia. Dia tak akan buat sesuatu di luar daripada sifat ketuhanannya. Bahasa sederhananya, macam kata God rested, God beristirahat, Tuhan menyesal. Itu sifat bukan ketuhanannya. Ya. Artinya Tuhan tidak mungkin melakukan sesuatu yang menghinakan dirinya. Amin. Ya. Begitu kurang lebih Ya, ya. bercanggah dengan sifat ketuhanannya. Atau melakukan sesuatu yang di luar sifat ketuhanan. Ya. Kalau dia lakukan sesuatu luar daripada sifatnya, automatically batalkan dia tak layak jadi Tuhan lagi dah. Sempat kaget tak pas masuk Islam, Dr. Lim? Sekali lagi? Kaget tidak pas masuk Islam? Kan waktu Maksudnya? itu terkejut kan melihat konsep Islam tuh besar, wah keren lah. Begitu lihat orang Muslim, bagaimana perasaan? Saya tak bisa berhenti bercakap. Sejak saya mengucap 2 kalimah syahadah, saya tak berhenti pergi menyampaikan kerja dakwah. Sampai hari ini dah 26 tahun. Konsisten. Sebab apa? Bagi saya, pertama, saya tak boleh rahsiakan kebenaran ini daripada bukan Islam. Mereka berhak untuk kenal Islam. Amin. Mereka berhak. Kalau saya tidak sampaikan, saya mungkin kena jawab di depan Allah Subhanahu Wa Taala. So saya kena jawab kenapa saya tidak sampaikan. Ya. Okey. Yang ketiga, saya rasa sedih kalau manusia ni tidak ada itu. Kalau kita tahu kebenaran dalam Islam, kita akan lihat kawan-kawan kita yang satu persatu yang akan masuk ke api neraka, yang kita tak lakukan apa-apa pun, sesuatu pun untuk membantu, untuk ada usaha. Masya Allah. Dia masuk tak masuk bukan urusan kita. Urusan kita cari cara yang hikmah untuk menyampaikan. Supaya kebenaran sampai kepada mereka. Masya Allah. Ya. Itu semangat dakwah itu harus kita tanamkan kepada seluruh Muslim. Masya Allah, ya. luar biasa, subhanallah. Jazakumullah khairan jaza, Brother Lim. Makasih banyak juga Ustaz Kiai Nama. Brother Lim, kasih ini kira-kira bisa berapa bulan sekali? Kita tembak aja langsung depan pemirsa. Insya Allah bisa rutin. Insya Allah kalau ada jemputan. Insya Allah. Insya Allah. Jemputannya ini. Ustaz Kiai Nama. Insya Allah, makasih banyak Brother Lim atas ilmu yang sudah dibagi. Terima kasih banyak Ustaz Kiai Nama. Ya, Ustaz. Sudah malam-malam capek-capek ke Radio Sehat. Mudah-mudahan Allah terima semua amal ibadahnya. Allah terima usahanya. Mudah-mudahan Allah jadikan wasilah buat kita, pembela buat kita di hari kiamat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Makasih juga Kang Atep, Kang Angga dan juga operator yang memutar rekaman ini. Juga terima kasih banyak ikhwan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di rumah sudah menyimak. Terima kasih sudah menyimak sejauh ini. Saya Isa Alkaf beserta kru yang bertugas mohon undur diri. Mari sama-sama kita tutup dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.